Siapa sangka syarikat Goodyear telah pun 125 tahun berada di pasaran sejak daripada penubuhan pada tahun 1898, dan sejak daripada itu pelbagai jenis produk telah dihasilkan oleh Goodyear untuk tayar kereta, untuk tayar perlumbaan, macam-macam lagi jenis, sehinggalah tayar untuk kereta yang digunakan di atas bulan pun ada dihasilkan oleh Goodyear. 125 tahun bersempena dengan sambutan ulang tahun ke-125, Goodyear hari ini melancarkan 4 produk tayar terbaru. Jom ikut saya, kita masuk ke dalam. Empat tayar yang saya masukkan tadi ialah yang pertama sekali Eagle F1 Asymmetric 6. Yang kedua merupakan tayar off-road regular Duratec R3. Yang ketiga merupakan tayar yang dihasilkan khusus untuk kereta elektrik, electric drive nama dia. Dan yang keempat yang kita akan fokus nanti ialah tayar Assurance Max Guard. Ini merupakan penambahan terbaru terhadap keluarga tayar Eagle F1. So Asymmetric 6 ni merupakan tayar terbaru yang dilancarkan selepas model 5 beberapa tahun yang lepas. Direka untuk kereta-kereta sport dan juga kereta mewah dengan variasi saiz bermula dari 17 sehingga 22 inci, menawarkan 3 manfaat dari segi prestasi brek, pengendalian yang cemerlang dan tidak ketinggalan pemanduan yang lebih senyap. Yang kedua, untuk geng-geng off-road, kita ada tayar Wrangler Duratec RT, tayar yang direka khusus untuk lebih tahan lasak dan lebih menawarkan daya cengkaman di laluan-laluan yang tidak rata. Korang boleh tengok dia punya rekaan bunga blok-blok yang besar tu. Selain daripada itu, dia punya rekaan bunga tu dia ada sekali pada dinding tepi sidewall ni. Semuanya bertujuan untuk menjadikan tayar ini menawarkan lebih cengkaman di atas jalan yang tidak rata, jalan off-road lah biasanya, sesuai untuk mana-mana SUV dan juga truck pickup. Selain daripada itu, binaan dia yang lebih tahan lasak menjadikan tayar ini lebih tahan daripada sebarang tusukan benda-benda tajam. Ini benda yang biasa terjadi di laluan off-road bila mana ada batu atau apa-apa sebagainya, tapi dengan tayar Wrangler Duratec ini dia mampu menghalang ataupun meminimumkan risiko tertusuk benda-benda tajam di laluan off-road. Jadi, tayar Wrangler Duratec R3 ini sangat sesuai untuk mana-mana SUV ataupun truck pickup yang masuk laluan off-road. Sekarang ni kita ada bermacam-macam jenis kenderaan elektrik. Jadi tayar juga merupakan salah satu faktor yang mampu menjadikan sesebuah kereta elektrik tu lebih cekap dan mampu menawarkan jarak yang lebih jauh selain daripada pemanduan yang lebih senyap. Semua itu anda boleh dapatkan menerusi produk tayar terbaru electric drive yang dihasilkan daripada Goodyear untuk model-model kereta elektrik. Dan antara ciri yang unik pada tayar electric drive ni ialah rekaan bunga tu yang mengingatkan kita kepada rekaan papan litar ataupun circuit board yang kita biasa tengok pada kereta-kereta yang kita biasa tengok pada peralatan elektronik sebagainya, tapi corak tu boleh kita nampak pada bahagian bunga tayar. Ini ialah electric drive sesuai untuk kereta elektrik masa kini. Selain daripada itu, ia juga turut menawarkan prestasi cengkaman yang lebih baik dan dalam masa yang sama, pemanduan yang lebih senyap. EV dah memang cukup senyap, tapi dengan tayar ni, Goodyear kata lebih senyap. Akhir sekali ialah tayar Assurance Max Guard. Ini merupakan produk tayar
yang lebih bernilai untuk setiap duit yang anda belanjakan sesuai untuk mereka yang memiliki sedan saiz kompak ataupun sedan mewah aras mula, di mana ia menawarkan kadar cengkaman yang lebih baik dan prestasi brek yang lebih pendek, terutama di atas jalan yang basah, dan tidak ketinggalan binaan dua lapis dia mampu menawarkan perlindungan daripada impak berbahaya yang datang daripada jalan raya, seperti contoh jalan yang berlubang, ada benda-benda tajam dan sebagainya. Ini merupakan tayar yang lebih bernilai untuk kereta anda dan boleh didapati dalam saiz bermula 15 sehingga 18 inci. Berita baik, perincian berkenaan tayar ini akan kita kongsikan lebih lanjut pada video yang akan datang, jadi tunggu. Okay, kita baru settle dua test, satu sesi slalom dalam jalan basah dan satu lagi sesi hard braking juga di jalan basah. Kejap lagi kita kongsi. Sekejap lagi kita nak test tayar terbaru daripada Goodyear Eagle F1 Asymmetric 6, tayar terbaru yang kita rasa sesuai untuk kita lenjan dalam pita sepang.
50 plus, maybe lah. But that's the same, alright. So Apex code for rating line lah. No? Yeah. 160. Okey, itulah tadi dua ujian yang telah kami buat di Litar Antarabangsa Sepang untuk tayar produk tayar terbaru daripada Goodyear iaitu Assurance Max Guard. Okey, untuk produk tayar ni dia menawarkan lebih tambah nilai yang lebih baik untuk setiap wang yang anda belanjakan. Ia bukan saja produk tayar yang menawarkan jangka hayat yang lebih panjang, akan tetapi daripada dua ujian yang kita buat tadi kita boleh tahu bahawa Assurance Max Guard ini menawarkan pengendalian yang lebih baik di jalan yang basah dan paling penting jarak pemberhentian ataupun jarak brek yang lebih pendek jika dibandingkan dengan tayar yang lain. Jadi itulah dia serba sedikit berkenaan Goodyear Assurance Max Guard yang baru saja dilancarkan untuk pasaran Malaysia, terdapat dalam saiz 15 hingga 22 inci. Lebih banyak perincian insya-Allah kami akan kongsikan kepada anda semua bagaimana pengendalian tayar ini di jalan raya yang sebenar, bukan di laluan yang cantik sangat macam Litar Antarabangsa Sepang ini. Sekian dahulu daripada saya, Hanif Suaib, Karita.my. Assalamualaikum.